Bismillahirrahmanirrahim. So yang ni adalah satu tutorial lagi. Seterusnya untuk kita log kita punya controller ataupun kita punya page ataupun kita nak log routing kita hanya untuk authenticated user sahaja. So by right sebelum ni kita punya kita punya interface. Kalau kita tengok dalam sini, sebenarnya kita boleh pergi terus kepada ni. Kita boleh pergi kepada insert record tanpa kita perlu login. Okay, so macam mana kita nak log certain page ataupun controller ni? Hanya apabila user ataupun authenticated user dah login. So kalau merujuk dalam slide tu, saya buat dua tempat. Sebenarnya either one pun cukup dah. Satu kita log pada kita punya controller atau routing. Satu lagi kita log pada controller. Okay, either one saja dah cukup rasanya. Okay, you try lah. Satu kita boleh log dalam route, dan satu lagi kita boleh log dalam constructor. Then satu lagi juga kita akan buat menu. Nanti kita akan buat menu. Okay, menu kepada let's say user dah login, kemudian dia akan nampak lah menu untuk create record dan menu untuk macam search ataupun something like that yang kita dah buat sebelum ni. Kita dah buat sebelum ni apa? Kita dah buat insert record dan satu lagi search record. So kita boleh log dia hanya kepada admin. So kalau kita tak nak log pun boleh juga. Just pastikan dia available to public. Okay, so pada bahagian controller, okay, pada bahagian controller kita tambah construct ni. Okay, ataupun so first thing adalah pada bahagian route. Route kita lihat dalam route web.php. So sebenarnya dalam previous tutorial tu pun kita dah buat yang ni, middleware auth. So kita boleh log kepada authenticated user dengan tambah middleware auth. Ini untuk group routing. Ini untuk group routing. Kalau single routing tu kita kena buat satu-satu lah. Tapi untuk group routing, yang ni apply kepada semua route yang kita senaraikan. Okay, so ini adalah group routing. Kita dah buat rasanya dalam previous tutorial. Dalam spesifik pada tutorial routing. Cari tutorial routing. So di sini. Dan satu lagi kita boleh juga tambah tambah function ataupun construct ni. Ni sebenarnya dua underscore public function construct middleware auth. So tambah di sini supaya kita boleh log dia. Supaya kita boleh log controller ni, the whole controller ni hanya kepada authenticated user. So let's say tadi kita tak log, dia public. Sekarang ni kita dah log. So boleh tak? Okay. So bila dia dah log, dia akan redirect kepada login page. So untuk dia paksa user login. Sebab hanya selepas kita assign middleware auth ini, okay, selepas kita assign middleware auth ni, either one lah di sini controller dia ataupun pada routing ini. So dia akan log. Bila log, dia akan redirect kepada login. So dia akan pastikan kita login dulu, baru kita boleh lihat dia punya ni. Okay, boleh buat listing dan search. So semua, kalau ikutkan semua controller sini, semua routing dalam training controller kita log kepada authenticated user. Dan kat sini juga training controller, semua controller ataupun function dalam training controller kita log hanya kepada authenticated user. Okay, so dan kalau kita perhatikan kat sini ada menu di atas ni kan.
Ada dua menu ni, insert dan listing ataupun search. Insert, listing, search. Tapi kalau kita log out, dia tak appear. Okey, bila kita log out, bila kita tak masuk lagi, dia tak appear. Hilang. Menu ni hilang. So macam mana kita nak buat yang ni? Kita kembali kepada interface. Kita uruskan di mana? Interface kita uruskan pada folder resources. Views. Okey, dan itu adalah template yang appear dalam layouts. Okey, layouts. Okey, resources, views, cari folder layouts, buka app.update.php. Okey, app.update.php, app.update.php. So kita lihat pada bahagian ni, pada bahagian ini. Nampak di sini? Okey, so saya explain sikit. Saya explain sikit pada bahagian ni apa yang dia buat. Okey, kita tambah menu dengan menggunakan href. Okey, URL training/create. Ini akan point kepada insert page. Dan satu lagi menu gunakan href yang akan point kepada URL training, dan ini adalah dia punya caption. So untuk pastikan bahawa menu ni hanya appear apabila user login, authenticated user, so gunakan alias auth. Ini adalah satu macam checker. Checker kalau authenticated user dah login, then this part daripada auth ni kepada end auth ni dia akan appear. Tetapi kalau dia log out, user log out, and then dia akan berada dalam public ataupun public mode, so yang ini tak akan appear. So untuk public, ini tak akan appear. So kita boleh log dia menggunakan auth and auth. So dalam ni menu ni khas hanya untuk authenticated user. Okay guys, terima kasih. Jangan lupa subscribe button di tengah-tengah ni. Okay, subscribe dia. Ada satu subscribe button kat sini, kat tengah ni. So pastikan klik dan subscribe. Terima kasih guys. Assalamualaikum.